memaaf juga lah. Maknanya pergi meninggalkan sekolah ini, melangkah keluar tu dengan hati yang lapang, bersih saja. Saya maafkan semua yang cikgu-cikgu tersilap dengan saya. Dan kami pun mohon maaf juga yang tersilap. Supaya kita macam tak ada apa-apa lah. Kita mulakan dengan kosong-kosong. Mulakan kosong-kosong. Nanti ayah-ayah minta maaf mereka kalau membawang terlebih pula ya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang diusahakan kepada tuan juga yang kasih ucapkan sebentar tadi. Seterusnya, dipersilakan yang berani Bang Sekali Muhammad untuk menuliskan kata-kata. Tisu standby time aja. Tisu kotak standby. SJK Kak Warga Kamiah yang berkumpul lumut, yang bekerja sama untuk menjayakan majlis pada hari ini. Dan terima kasih juga kepada semua yang menyumbang makanan tenaga untuk menjayakan majlis hari ini. Okey, terima kasih banyak-banyak. Okey. Yang bersama Encik Samudin bin Haji Wongga, Pembawa SC bin Rumah Guru Penolong Kanan Haliwan Murid. Okey, dan Encik Kedek yang dihormati Rakan-rakan Guru, Rakan-rakan Guru Sekitar dan Adik Kajah yang dikasihi Kajah dan Rakan-rakan Staff dan Universiti Pelajar-pelajar Sekalian. Okey, seperti mana yang saya maklum, saya minggu lepas saya berada di SMK Perantau Damai sehingga hari Jumaat ini. Walaupun tadi tuan-tuan maklumkan, saya akan mula berkhidmat di SMK Simunjan Nombor 1. Nama sekolah tu Nombor 1. Thank you.